Image UMNO itu sudah bersih lepas Najib dipenjarakan, hanya dipercayai oleh orang UMNO sendiri sajalah. Orang luar itu tak melihat begitu. Walaupun Najib telah dipenjarakan, bukan bermaksud bahawa UMNO itu telah bersih kembali. Sebab rasuah itu telah menyerap dalam sistem ataupun budaya dalaman parti, di mana tanpa wang, jentera mereka tak berjalan. Wang tak ada sesiapa yang akan membuat kerja. Bagi saya dan bagi kita dalam DAP dan Pakatan Harapan, isu rasuah itu salah, full stop. Yes. Tak kira siapa, tak kira apa kaum. Kita mesti memerangi isu rasuah itu dari segi bahaya kita ke arah integriti, budaya integriti. Jadi isu rasuah itu mesti kita lihat dari sudut bahawa ini adalah satu masalah besar kepada negara kita. Apabila ada rasuah, dia akan merencatkan pembangunan ekonomi negara kita, rosakkan masyarakat kita. Dia akan menjadikan masyarakat kita tidak ada satu budaya integriti. Itu mesti dilihat dalam konteks itu dan bukannya konteks perkauman.